Mudah.my. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda, anda, anda dan awak yang bakal memiliki rumah. Jom kita teliti beberapa nota penting yang perlu diperingati ketika ingin membeli property subsale di Malaysia. Subsale? Apa tu? Mudah je. Maksudnya rumah second hand. Rumah second hand? Jom. Jom. Nota pertama. Jadi detektif. Periksa setiap sudut dan celah, kawan-kawan. Awak perlu periksa untuk mengelakkan kejutan tersembunyi dan pastikan property dalam keadaan tip-top. Nota kedua. Permainan nombor. Masih. Kira kos daripada harga hartanah, yuran guaman dan juga duty stamp. Ha, jangan lupa kos masa hadapan, macam renovasi dan pembaikan. Nota ketiga. Buat kajian. Kaji betul-betul, tak kisahlah keadaan sekeliling ke, tengok jiran ke ataupun kemudahan berdekatan. Ha, kalau ada pelan pembangunan lagi bagus. Ha, macam itulah pembeli rumah sekalian. Ingat, jadi macam detektif. Kira nombor-nombor tu dan pandai-pandailah jadi pakar penyelidik. Kalau nak cara mudah, cari cari. Ha, kan mudah tu. Semoga perjalanan subsale anda lebih mudah dengan melihat senarai subsale di Mudah Property. Download aplikasi mudah.my, Malaysia largest marketplace. Mudah.my.